persoalan demi persoalan kini mula berlegar benarkah akar umbi MIC tidak mahu keluar barisan nasional atau adakah suara mereka sebenarnya sedang dipadam salam sejahtera kembali lagi di channel Arena Rakyat tempat isu jadi bualan tuan-tuan dan puan-puan sekalian isu dalaman MIC kini kembali menjadi tumpuan apabila seorang pemimpin parti itu tampil menafikan dakwaan bahwa majoriti akar umbi enggan MIC keluar daripada Barisan Nasional. Penafian ini hadir susulan kenyataan beberapa pihak yang mendakwa akar umbi sebenarnya mahu MIC kekal dalam BN, walaupun usul keluar telah diluluskan dalam perhimpunan agung parti. Saudara-saudara yang dihormati, kenyataan balas ini memberi gambaran jelas bahwa wujud pertembungan relatif antara kepimpinan dan persepsi luar terhadap suara akar umbi MIC. Dalam politik, persoalan paling sensitif bukan sekadar keputusan, tetapi siapa yang benar-benar mewakili suara ahli di bawah. Hadirin yang budiman, MIC menegaskan bahwa dakwaan kononnya Akar umbi menolak keputusan parti adalah tidak berasas dan bersifat spekulatif. Menurut pemimpin MIC, keputusan yang dibuat melalui saluran rasmi, parti tidak boleh dipatahkan hanya melalui pandangan individu atau parti lain walaupun datang daripada rakan gabungan sendiri dalam BN. Rakan-rakan penonton, disinilah isu menjadi semakin menarik. Barisan Nasional setakat ini belum menerima sebarang surat rasmi daripada MIC berkaitan pengunduran daripada gabungan. Ini menimbulkan persoalan besar: adakah MIC benar-benar bersedia keluar, atau adakah keputusan itu sekadar tekanan politik dalaman? Saudara-saudari sekalian, dalam landscape politik hari ini, parti kecil dalam gabungan besar sering berdepan dilema. keluar dan berdepan risiko kehilangan pengaruh atau kekal tetapi terus tenggelam dalam bayang-bayang rakan gabungan. MIC berada tepat di persimpangan itu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, isu ini juga mencerminkan realiti politik Malaysia pasca PRU, di mana kesetiaan gabungan tidak lagi mutlak, akar umbi mahu kejelasan, pemimpin mahu strategi, manakala gabungan pula Mahu kestabilan, tetapi persoalannya, siapa yang sanggup mengalah? Adakah MIC benar-benar bersedia meninggalkan BN, atau isu ini hanya permainan politik untuk merundingkan kedudukan? Dan yang lebih penting, adakah suara akar umbi benar-benar didengar atau sekadar dijadikan alasan? Kongsikan pandangan Anda di ruangan komen. Dan jika Anda mau terus mengikuti isu-isu panas yang menjadi bulan rakyat, jangan lupa untuk like dan subscribe. Terima kasih karena setia bersama arena rakyat, tempat isu jadi bulan.